星期一 Isnin， 星期二 Selasa， 星期三 Rabu， 星期四 Kamis， 星期五 Jumaat，星期六 Sabtu， 星期日 Ahad， 爸爸 Ayah， 妈妈 Ibu， 哥哥 Abang， 姐姐Kakak， 弟弟 adik lelaki， 妹妹 adik perempuan， 爷爷 datuk sebelah ayah， 奶奶 nenek sebelah ayah， 一 satu， 二dua， 三 tiga， 四 empat， 五 lima， 六 enam， 七 tujuh，八、lapan， 九、sembilan， 十、sepuluh， 新年 tahun baru， 开斋节 hari raya Aidilfitri， 农历新年 tahun baru Cina，屠妖节 ，Hari Deepavali， 圣诞节 ，Hari Christmas， 哈芝节 ，Hari Raya Haji， 母亲节 ，Hari Ibu， 父亲节 ，Hari Bapa。劳动节 ，Hari Pekerja。国庆日 ，Hari Kebangsaan。什么事情 ？Apa hal？ 有事情 ，Ada hal。记得 ，Ingat。Remember。忘记。Forget， lupa。 你要吃什么？你要喝什么？ Awak mahu minum apa？ 你喜欢吃什么？ Awak suka makan apa？ 你喜欢喝什么？ Awak suka minum apa？ 后悔也没有用， menyesal pun tiada guna。 快点做， cepat sikit buat。 快点抄， cepat sikit salin。快点吃， cepat sikit makan。 快点去， cepat sikit pergi。 快点走， cepat sikit jalan。 快点跑， cepat sikit lari。 快点吧， cepat sikit lah。 洗衣服
cuci baju. 折衣服, lipat baju. 缝衣服, jahit baju. 晒衣服, jemur baju. 给我看, bagi saya tengok. 我看过, saya pernah tengok. 我去过, saya pernah pergi. 我做过, saya pernah buat. 我想过, saya pernah fikir. 我买过, saya pernah beli. 我卖过, saya pernah jual. 我走过, saya pernah jalan. 我写过, saya pernah tulis. 我讲过, saya pernah cakap. 我换过, saya pernah tukar. 我吃过, saya pernah makan. 我听过, saya pernah dengar. 蛋糕, cake. 饼干, biskut. 面包, roti. 巧克力, 蛋糕, cake, chocolate. 牛油, 蛋糕, cake, butter. 不好吃, tidak sedap untuk makanan. 不好喝, tidak sedap untuk minuman. 好喝吗? Sedapke? Untuk minuman. 好喝吗? 好吃吗? Sedapke? Untuk makanan. 请坐下, sila duduk. 请站起来, sila berdiri. 请进, sila masuk. 请注意, sila ambil perhatian. 请稍等, sila tunggu sebentar. 你先去, awak pergi dulu. 你先写, awak tulis dulu. 你先看, awak tengok dulu. 你先做, awak buat dulu. 你先吃, awak makan dulu. 你先喝, awak minum dulu. 你先走, awak jalan dulu. 你先说, awak cakap dulu. 你先开门, awak buka pintu dulu. Okey, itu sahaja dalam perkongsian kita untuk video percuma ini. Terima kasih dari kami, Best Mandarin.